Kementerian Kesihatan menjangkakan jangkitan COVID-19 boleh mencecah sehingga 22,000 kes menjelang akhir Mac ini. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, jangkaan itu berdasarkan nilai kebolehan jangkitan RT dalam negara ketika ini 1.2. Menerusi capuan Twitter beliau semalam, Tan Sri Dr. Nur Hisham berkata, oleh itu menjadi tanggungjawab orang ramai mematuhi semua langkah kesihatan dan sosial serta meningkatkan liputan vaksinasi serta dos penggalak untuk mengurangkan jangkitan dan menurunkan nilai RT kurang daripada 1. Tambahnya, mengikut pecahan negeri-negeri, nilai RT di Selangor 1.19, Sabah 1.41, Pulau Pinang 1.17 dan Perlis 1.41. Dalam pada itu, beliau sekali lagi mengingatkan negara belum bebas daripada penularan COVID-19. Berdasarkan kes jangkitan harian COVID-19 semalam, negara melepasi angka 10,000 dengan 10,089 kes, iaitu meningkat berbanding kemarin 9,117 kes.